Okay, hello my friend. Sekarang korang boleh tengok ranking system dia. Ranking system korang lah kalau korang main Panic Space macam ni. Yang siapa top untuk 2021. Nampaknya GN nombor 1 nampaknya. Okay, lepas tu tengok lah. Tak nak menunggu korang pun ada kalau ada lah. Ni 2020 ada challenge the map ni baru update eh. Ni CTM season apa kau nak tengok? Ha. Okey, lepas tu yang Hall of Fame ni dulu dah ada dah. Kita tengok Rosmah gila punya Hall of Fame. Apa favorite character? Rasa tak ada. Ada. Okey, Rosmah gila 3 star. Okey, server rank 1272. Mati 108,000. Bunuh okay, dulu, okay, apa-apa je lah okay. Okay, dulu favorite weapon aku Info Omega. Aku tak tahu dia punya ni apa. Gambar Azura Blade, gambar lightsaber. Weapon favorite sniper Mesa Panic, pistol Tonai. Yang paling top rifle lah dulu. Lepas tu shotgun. Dulu kan aku budak-budak parah. Okay, yang lain tu copycat eh. Lain-lain tu Rosmah gila ada skor, Rosmah gila ada skor, ada skor, ada skor Rosmah gila. Tak tahu lah siapa kan. Tu je lah. Okay, korang boleh check lah challenge the map Panic Space. Okay, thank you for watching. Dalam video ni ada giveaway 500 view 50 like. Ada giveaway. Kalau tak ada 500 view 50 like, InsyaAllah, wallahualam. Okay, bye-bye. Let's go. Mission accomplished. Oh, ada ni. Kat sana. Apa? Kan ni karayam. Okay.
Mission accomplished. Take no prisoners. Nice shot. Hawk pakai weapon baru. Mission accomplished. Nice, nice, nice. Okay, let's go. Ultra kill.